Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi. Alhamdulillah, jumpa lagi video terbaru. Pagi ni casting haruan. Tapi short video lah. Saya pun hari ni sibuk sikit, ada kenduri rumah saudara. Jadi mana menyempat je lah. Tapi pagi ni casting menggunakan set pagi ni nak overspec nanya. Saya baru beli. Bukan baru beli, saya beli second. Saya baru belilah. Beli second, beli kat orang Shimano Curado DC. Rindu gila kau nak pakai bunyi zing. Okay, video kali ni video pembakaran telayan Curado DC. Dah lama video saya tak buat pakai Curado DC ni, sebab itu saya jual. Saya cakap saya jual, alhamdulillah ada rezeki lebih sikit bulan ni, saya beli balik. Sebab ada yang tanya, bang mana Curado DC bang, lama tak nampak. Saya cakap saya jual. Alamak, saya tengok channel abang ni sebab dulu abang pakai Curado DC, dia kata. Jadi alamak, macam tak best pula kan, ada view-view yang tanya. Jadi saya keluar sikit modal lah, saya ambil. Tapi setup saya ni memang gila sikit lah. Sebab tali 25 lb, Rod 26 lb, Rod 26, Rod ultralight. Tapi tali overspec. Tapi macam ni kena jaga drag lah. Okay, jom. Kalau ikutkan tak boleh sebenarnya. Kalau tak boleh lah, bahaya dekat beban dekat rod. Sebab rod 26 lb, tali 25 pound. Jadi beban dekat rod lah. Okay, tak apa, kita jaga drag lah. Kita jaga drag. Okay, jom perayaan. Bye bye. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. First class ni. Makan. Strike. Allah lucut. First class lucut. Ampe. Okay. Spot seterusnya. Spot tadi susah lagi kan, banyak heavy cover sangat. Pagi telah pergi. Okay. Strike. First strike. Fish on, fish on. Alhamdulillah. Strike pertama begini. Oh, saya tak mengecewakan. Alhamdulillah, strike pertama. Strike pertama, geng. Strike pertama. Saya sukilah, sudah sedang. Tak besar sangat, tak kecil sangat. Okey, jom sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Strike. Terobang kau. Alhamdulillah. Woohoo. Strike kedua. Pagi ni. Eh, janganlah jalan-jalan. Sini, mati ni. Come to papa. Kita buka mata kain. Alhamdulillah, strike kedua yang saya lebih kurang tadi. Lebih kurang tadi saya sudah. Sekejap eh. Boleh dah. Okay. Kan. Dah lucut. Kan. Alamak, air lucut lagi. Aduh, duh, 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 duh. Lucut ni, luahnya balik lah.
kecil je. Tak tahu pasal mana. Alhamdulillah. Start ketiga kan. Tak tahu ada ikan lain ni. Saya tak rasa dia ni. Tak ada lain. Okey. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Serat keempat. Menggasak ke? Menggasak. Alhamdulillah. Serat keempat. Curut. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ini spot hari tu kan. Try balik. Sebab hari tu. Alamak. Okay. Santuy. Okay. Sebab hari tu saya strike sekol ni. Waktu sangkut. Putus. Waktu terus saya belah. Malah nak mancing sini dah. Hari ni kita try lagi. Harap gasak makan ni. Strike. Ya, haha. Curut lah. Angkut. Curut. Kecil lah. Dah jangan gigit, SP baru tukar. Okey. Allahu Akbar. Okey, bye bye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Dah dah lucut. Backlash pula. Kena tukar umpan lagi. Hampir tu ni. Alhamdulillah. Good fish, good size. Alhamdulillah. Dapat juga size. Sedap. Sesedap rasa. Okay kan. Saya buka dulu eh. Bolehlah size dia. Tak mencik bukan. Kena mata kan. Okay. Okay kan. Alhamdulillah. Cukuplah video saya pagi ni. Strike berapa ekor tak tahu. Campur curut-curut tu rasa dekat 7 ekor, 8 ekor. Lebih kurang lah. Lama gila tak mancing pakai DC. Saya racun korang. Kalau korang nak beli, harga pun dalam 600 lah sekarang. 600 ke 700. Kalau nak teringat dengan nak pakai, cari second dah. Saya pun beli 500 je. Second saya dapat. Siap tali. Okey lah tu kan. Kurang lah, dimat sikit lah. Okey. InsyaAllah kita jumpa lagi next video. Tang, saya tak tahu nak buat konten apa lagi. Cari-cari idea lah, insyaAllah. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.